Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita sambung lagi untuk modul yang pertama, untuk hands-on ESP32, not MCU. Seperti penerangan daripada teori yang kita telah bincangkan, terutamanya untuk ESP32 punya teori, kita buat lanjutan lagi kepada hands-on. Maksudnya kita akan buat aktiviti hands-on menggunakan ESP32. Okey, kalau kamu perasan di sebelah kanan saya tu ada gambar, bukan gambar lah, video ESP32 yang telah diletakkan di dalam board, yang telah dilekatkan di dalam board. Asalnya adalah dalam bentuk macam ni lah, ESP. Jadi you kena installkan ataupun kena pasang dengan berhati-hati kepada board, kepada breadboard ni dengan berhati-hati lah. Tengok kaki dia, jangan sampai tersalah kaki dia ke dalam lubang di breadboard. Okey, kena berhati-hati. Kalau you perasan, inilah ESP32 yang kita akan gunakan. Okey, dan boleh nampak di belakang dia, di belah belakang dia ada tulis do it. Saya harap nampak. Saya harap dia nampak lah, dia punya ni, dia ada tulis do it. Kemudian bawah tu dia ada tulis ESP32 DEV Kids BI. Jadi sebenarnya penting you tengok apa yang tertera di belakang ni, sebab ini adalah description ataupun keterangan tentang hardware yang you gunakan, ESP32. Nanti kita akan pilih library do it ESP32 DEV Kids Development Kit yang version pertama ni. Kita akan pilih daripada library untuk ESP32. Pasal jenis-jenis ESP pun ada banyak. So jangan sampai tersilap pilih board. Okey, itu penerangan sedikit tentang ESP32, dan juga cara untuk kita lekatkan ataupun kita install atau pasang kepada breadboard. Dan kita ada juga wire. Wire ni dibuat sambungan kepada USB, USB port. Tak apa, nanti kita akan pergi dengan lebih detail lagi bagaimana cara kita install lah. Okey, harap kalau kamu dah install dengan baik ke dalam dengan propernya ke breadboard, kemudian boleh sambungkan USB kabel kepada USB port. Okey, kita tinggalkan yang ini dulu. Kita pergi kepada slide presentation. Okey, untuk first time kepada mereka yang belum pernah install Arduino IDE, boleh pergi kepada URL yang tertera di sini. You kena download dan install lah, install seperti biasa.
ikut je step by step dan sehingga berjaya install ke PC. Okay. Dan yang kedua, you perlu juga install library ESP32 library into Arduino IDE. Okay, boleh you boleh just klik kepada link. Dia akan tunjukkan cara macam mana untuk install library ESP32 board. Melalui link ni lah. Hey guys, this is a quick video that shows how to install the ESP32 board add-on in the Arduino IDE. With a new update, now it only takes less than 1 minute. Okay, saya rasa saya tak perlu proceed sehingga habis video ni. Hopefully you boleh browse sendiri lah dan ikut step by step seperti yang ditunjukkan di dalam URL YouTube tersebut. Okay, kita mulakan dengan kita buka ataupun kita explore Arduino IDE ni. So untuk kita explore Arduino IDE ni ada beberapa perkara yang kita perlu berperhatian lah. Yang pertama adalah tentang port. Kemudian type of Arduino board dan juga untuk serial monitor. Okay, kita pergi just dalam case saya type Arduino IDE. Terus kita buka Arduino IDE. Okay, kalau you tengok, kalau kita buka pada new, kita buka new, ini adalah by default. Ini adalah by default. Kalau you buka saja Arduino IDE, dia akan show seperti yang tertera di sini lah. Start dengan void setup dan juga void loop. Okay, penerangan tentang void setup dan juga void loop telah saya terangkan di dalam video yang pertama. Ada video yang pertama yang saya telah sharekan. Okay, apa yang you kena buat adalah you boleh ambil untuk kita mulakan dengan aktiviti pertama. Ini adalah aktiviti pertama kita. Untuk turn on LED then turn off. Turn on and turn off the LED. Ini untuk first setup lah. Okay, kalau you perasan di sini, ini adalah board kita, ESP32. Kemudian ini adalah program yang kita akan load atau kita akan install ke dalam Arduino IDE kita. Okay, apa yang kita nak buat adalah kita just copy paste sajalah kepada kita punya Arduino IDE. Arduino IDE ni terpulang lah kalau you install yang baru. Mungkin versionnya berbeza dengan apa yang ada pada saya lah. Okay, ini adalah coding yang kita akan laksanakan atau kita akan run bagi aktiviti yang pertama. Start dengan define LED 2
LED tu ni sebenarnya adalah GPIO 2 kan, GPIO 2 kan. Kemudian seperti saya explain kena ada dua benda penting, VOLP, void setup dan juga void loop. Okey, kerana operasi yang kita jalankan hanya satu kali saja untuk on dan off LED. Jadi kita tak perlukan loop, cuma hidup dan matikan saja. Jadi programming yang kita boleh nampak di sini, kita set pin mode pin mode LED untuk output dan kita delay ataupun kita buat delaynya selama 500. Ini sebenarnya kalau dia 1000 adalah bersamaan dengan 1 second. Kalau kita letak 500 maknanya setengah second. Kalau setengah second mungkin kita tak akan nampak perubahannya sangat. Jadi mungkin kita letak 3 second baru kita boleh nampak perubahannya kat situ. Okey, kita boleh ubah 2000 nak ubah 3000 ataupun nak ubah 1000 Kalau 3000 buat maksud untuk 3 second. Okey, kemudian kita save sebagai aktiviti yang pertama lah. Okey, selepas tu kita save sebagai aktiviti pertama. Sila pastikan you dah sambungkan USB kabel kepada board. Okey, untuk pertama kali dua perkara penting yang you kena check adalah ini bertanda write ni adalah untuk verify. Yang bertanda ni adalah untuk upload. Maknanya kita load ke dalam board. So perkara yang kita perlu kita kena pastikan adalah board ni perlu di set pada board do ESP32 development kit V1 version 1. Dia ada banyak board, ada Arduino ada Arduino Uno, ada Arduino Mini dan sebagainya. Okey. Jadi you kena pilih, even dia ada ESP32 development module dan juga ESP32 off-road module, Pico kit. Tapi kita bukan memilih pada ESP32 development module, tapi do it ESP32 development kit version pertama. Seperti yang saya tunjukkan sebelum ini, mana you nak tahu dia punya label macam mana, dia tertera di belakang ESP32 tu. Kalau tulis do it, maknanya you kena carilah board yang sesuai dengan dia. Okey, itu yang pertama. Dan yang kedua, you kena pastikan port ni. Perlu pastikan port ni adalah pada port yang sesuai. Bila kamu cocok pada USB, dia akan secara automatik akan check port yang available. Maknanya dalam kes saya ni dia available pada COM3. Untuk
you punya PC mungkin COM1, mungkin juga COM2, mungkin COM3, mungkin COM9, jadi ikut kesesuaian ataupun ikut bila you setting. Kalau dia tak keluar, kalau port ni dia tidak aktif ataupun kita tak boleh tekan ni port ni, dia kena pilih lah, dia kena pilih dia pada COM yang tertentu lah. Jadi kalau tak ada juga, you boleh cari ataupun you boleh set ke dalam device manager. Device manager you kena tengok sehinggalah kita boleh pilih port yang mana yang kita nak aktifkan. Okay. Itu adalah perkara yang penting lah untuk kamu lihat sebelum kamu jalankan ni atau kamu run. Kemudian you boleh verify, boleh verify. Kita ambil beberapa second, beberapa minit untuk verify. Ada juga you upload saja. Bila you upload, dia mungkin dia jalankan dua-dua juga. Dia akan verify dan juga upload. Jadi kalau you nak verify you punya coding ni betul ke tak betul dahulu. Tapi kalau you upload, you terus upload berserta verification punya untuk you punya programming. Okay, dan compiling. So kemudian you boleh start upload. Okay, bila you upload, you kena pastikan ada dua button kat sini. Satu button untuk boot. Bila button tu boot, kalau nampak connecting tu, you dah boleh kena tekan boot. Bila you tekan boot, you perasan dekat bawah ni dia akan done uploading. Okay, saya tunjukkan lagi sekali pasal benda ni penting. Okay, bila you start upload, you start upload kepada you punya bot, apa yang you kena buat, you klik pada upload, klik pada upload, dan kamu kena bersedia pada bot, dan bila start dia uploading proses, you kena tekan boot. Pada bila connecting tu, you kena tekan boot. Bila boot, dia akan pergi kepada hard resetting. Ini dipanggil hard reset. Apa terjadi kalau you tak tekan? Okay, ini kalau saya tak tekan boot. Ini adalah untuk hard reset. Dia saya tak tekan, dia connecting, saya tak tekan apa-apa pada boot punya switch. Ini pada keadaan saya tak tekan boot switch, dia akan jadi fatal error. Jadi sebab apa? Sebab dia gagal untuk connect kepada ESP32. Jadi ini salah satu daripada perkara yang kena buat lah kalau kita guna ESP32. Kalau bot lain mungkin dia tak perlu buat macam ni.
Ini adalah untuk hobbies ataupun untuk education purposes. Saya rasa tak ada masalah untuk you, just untuk hard resetting. Maknanya you aware you tengah upload program kepada you punya board ESP 3.2. Okey, kalau you perasan, saya upload balik. Saya upload balik. Kita tengok sepatutnya LED tu, LED 2 adalah berada di sini, di kedudukan ini. Sepatutnya bila saya upload, dia akan kena pastikan dekat sini LED akan menyala dan kemudian akan tutup. Dia akan on 3 second dan off. Saya tekan boot switch dulu. Okey, sila check, sila lihat. Dia nyala 3 second, 1 2 3 mati. So ini adalah video pertama, untuk hands on yang pertama, untuk on dan off kan LED. Okey. Sekian, terima kasih.